Rafizi sedia lawan Nurul Iza. PM minta KKM terangkan papan tanda harga. Durian raup dan penculikan Pamela Ling. Saya Prabha Ganesan. Anda menonton Intipati Berita Minggu 4 Mei ke 10 Mei 2025 bersama kami di Kuasa Live. Berita pertama, Timbalan Presiden PKR tiada kata putus. Walaupun 25 jam ke garis tamat pencalonan PKR, nampaknya pemimpin-pemimpin utamanya lebih mengutamakan drama daripada reformasi. Inilah sinopsis utama proses pencalonan parti yang memimpin kerajaan perpaduan ini. Biar ada suspense sehingga ke penghujung. Drama swasta pun kalah. Hari terakhir pencalonan bermula dan masih tiada berita. Belum ada pencalonan untuk jawatan presiden. Belum ada pencalonan untuk jawatan timbalan presiden. Walaupun dua per tiga cabang menyokong Nurul Iza Anwar sebagai timbalan presiden, Nurul Iza masih belum memberi kata putus. Walaupun semua cabang di Kedah termasuk Kulim Bandar Baru di mana Saifuddin Nasution bertanding sebagai calon parlimen sejak 2013 menyokong Nurul Iza, Nurul Iza masih belum memberi kata putus. Walaupun 19 daripada 22 cabang di Selangor, negeri dengan keahlian terbanyak dan tempat beroperasi Rafizi Ramli, sudah memberi kepercayaan penuh kepada Nurul Iza sebagai timbalan presiden, puan Nurul Iza masih belum membuat keputusan. Nampaknya Nurul Iza menunggu cabang PKR di Siam atau Palembang memberi sokongan sebelum memberi kata putus. Tetapi pada masa yang sama susah untuk membantu timbalan presiden semasa, Rafizi. Kata nak bertanding tiga hari lepas tetapi tidak boleh cari pegawai ataupun komputer yang online untuk mendaftar sebagai calon. Tunggu apa? Dah kata nak jadi calon tetapi tidak mau mendaftar. Selepas merajuk seminggu mengambil cuti dari Kementerian Ekonomi, Rafizi kembali seperti hero cerita Bollywood minggu ini. Beria-ia tetapi masih gagal mendaftar sebagai calon. Pada masa yang sama, Rafizi memberi gambaran bahawa dia sebenarnya sanggup melepaskan jawatan Timbalan Presiden supaya boleh fokus membantu parti menghadapi PRU ke-16. Dan pada masa yang sama, Presiden parti, Perdana Menteri Anwar Ibrahim pun belum mendaftar diri sebagai calon. Soalan yang kami dikuasa ingin tanya, adakah ini semua berfaedah kepada parti ataupun negara. Kami di sini pasti bahawa PMX akan mendaftar sebelum tamat tempoh pencalonan sebelum 9 Mei tamat. Kami juga menjangkakan Nurul Izzah pasti akan mendaftarkan diri lewat hari ini. Ada kemungkinan cakap orang putih 50-50 bahawa Rafizi mungkin tidak mendaftar hari ini. Menarik diri. Yang pasti Nurul Iza akan menang. Sama ada tanpa lawan ataupun menang mudah mengalahkan Rafizi Ramli pada 24 Mei. Kalau tidak, di mana dua per tiga ketua cabang parti akan menyembunyikan diri sekiranya Nurul Iza kalah dalam pemilihan kepada Rafizi? pada tahap praktikal bagaimana mereka-mereka ini ketua-ketua cabang ini mahu dipilih sebagai calon PRU ke-16 sekiranya secara terbuka telah menolak Rafizi dan Rafizi menang. Bagaimana Rafizi mahu memimpin parti sekiranya dia masih timbalan presiden selepas 24 Mei tetapi pada masa yang sama majoriti besar ketua akar umbi parti di peringkat cabang lebih suka Nurul Izzah dan bukan mahukan Rafizi memimpin tidak ada kesangsian bahawa presiden parti pada penghujung konvensyen parti di Johor Bahru pada 25 Mei akan datang akan mengatakan ketidakpastian yang berlarutan ini menunjukkan tahap demokrasi yang tinggi dalam parti PKR. Ini bukan tahap demokrasi. Ini menunjukkan parti dipimpin oleh mereka yang suka berdrama. Ahli biasa akan lebih suka sekiranya pemimpin-pemimpin cakap serupa bikin dan bukan tarik perkara sehingga ke hujung entah bila. Dan adakah mereka sedar Tanpa menamakan diri sebagai calon pun, Nurul Izzah sudah mendapat sokongan dua per tiga kepimpinan cabang. Dengan itu, semua ketua-ketua cabang ini tidak boleh mengeluh sangat kalau tiga tahun Nurul Izzam menjadi timbalan presiden. Sebab mereka telah menyatakan sokongan mereka sebelum dia minta sokongan pun. Macam mana mereka nak tolak apa-apa keputusan dan gaya pengurusan Nurul Izzah sewaktu penggalnya. Akhirnya, dengan pengetahuan bahawa PMX hanya boleh teruskan diri sebagai presiden parti sehingga 2028. Siapa yang bergelar timbalan presiden untuk penggal akan datang akan menjadi calon utama untuk menggantikannya. Berita kedua, pemilihan PKR 2025 sengit pertandingan naik presiden dan ketua wanita. Sepuluh orang, termasuk empat penyandang, bertanding untuk jawatan naik presiden. Peluang untuk mengekalkan tempat bagi Menteri Besar Negeri Sembilan, Amiruddin Harun, Menteri Sains dan Teknologi, Chang Li Kang dan Menteri Sumber Asli, Nik Nazmi, dilihat tercabar. Agak selamat pula kedudukan Menteri Besar Selangor, Amiruddin Syari. Dijangka sehingga 15 orang akan bertanding untuk jawatan naik presiden. Dah! host pertandingan ini ialah Timbalan Menteri R. Ramanan. Dia merupakan pengurusi mitra, sebuah agensi yang memberi bantuan kewangan kepada peniaga-peniaga berbangsa India. PKR pula mempunyai bilangan delegasi berbangsa India yang tinggi, termasuk dalam kalangan pucuk pimpinan cabang-cabang di pantai barat semenanjung. Maka peluang beliau dianggap agak cerah. Untuk pertandingan ketua wanita pula, pertemuan tahun 2022 berulang apabila ahli parlimen Rodzia Ismail sekali lagi berhadapan dengan penyandang jawatan Menteri Pendidikan Fadlina Sidik. Pada tahun 2022, pengiraan semula undi telah dilakukan beberapa kali sebelum Fadlina diumumkan sebagai pemenang. Saya wanita telah menunjukkan kurang sambutan dan peranan dalam parti sejak era Zuraida Kamruddin. Zuraida merupakan bekas ketua wanita dan naik presiden parti yang meninggalkan PKR untuk menyokong kepimpinan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin pada tahun 2022. Berita ketiga, Anwar memberi harapan kepada klinik-klinik swasta. Perdana Menteri Anwar Ibrahim telah meminta Menteri Kesihatan, Zulkifli Ahmad, untuk segera meneliti isu-isu yang dibangkitkan oleh pengamal perubatan swasta atau general physician susulan pelaksanaan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 Akta 723 Ini berikutan peraturan baru Kementerian Kesihatan Malaysia KKM yang mewajibkan klinik swasta dan farmasi mempamerkan harga ubat-ubatan. Awal minggu ini, seramai 700 doktor swasta berhimpun di pejabat Perdana Menteri bagi membantah penguatkuasaan perintah kawalan harga. Peraturan baru ini memaksa semua klinik dan hospital swasta mempamerkan harga ubat-ubatan mereka di fasiliti mereka. Presiden Persatuan Perubatan Malaysia (MMA), Dr. R Tiruna Wu Karasu telah menyerahkan memorandum kepada Pejabat Perdana Menteri. Sejak peraturan ini dikuatkuasakan pada 1 Mei, laporan-laporan umum menunjukkan bahawa harga ubat di klinik-klinik swasta jauh lebih tinggi berbanding dengan di farmasi. Doktor swasta mendakwa harga mereka lebih tinggi kerana mereka membeli dalam kuantiti yang kecil berbanding farmasi. Menyebabkan mereka tidak dapat diskaun besar daripada syarikat-syarikat farmaseutikal -syarikat pada masa yang sama, mereka turut mendakwa bahawa kos pengurusan klinik yang tinggi memberi kesan langsung kepada harga ubat yang dikenakan kepada pesakit. Banyak negara maju mengamalkan pengasingan antara rawatan perubatan dan penjualan ubat-ubatan. Apa yang pasti, pelaksanaan peraturan pemaparan harga ini seharusnya diselaraskan dengan penilaian semula terhadap kadar caj konsultasi doktor. Pada masa ini, kadar konsultasi di Malaysia masih rendah dan dikawal. Berita keempat, sudah sebulan isteri Taikun Thomas Ha masih hilang. Penculikan atau sandiwara. Sudah sebulan sejak isteri Taikun Thomas Ha, Pamela Ling, dilaporkan diculik berdekatan dengan ibu pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya ketika diculik, ling dalam perjalanan ke pejabat SPRM. Ketua Polis Kuala Lumpur, Rusdi Mohd Isa berkata semalam, rakaman kamera litop tertutup CCTV menunjukkan tiga buah kenderaan. Nissan Tiana, Toyota Camry dan Perodua Almera digunakan untuk menghalang kereta e-hailing yang dinaiki mangsa. Manakala dua lagi iaitu sebuah Nissan Tiana dan Pro 2 Myvi digunakan untuk menghalang aliran trafik di kawasan kejadian. Link dalam perjalanan ke ibu pejabat SPRM pada 9 April apabila kereta e-hailing yang dinaikinya dipaksa berhenti. Lapan suspek daripada lima kereta bertindak membawa link keluar daripada kenderaan Grab tersebut. Menurut pemandu Grab beberapa individu berpakaian seperti polis membawa link ke sebuah kenderaan lain sebelum beredah dari lokasi kejadian. Latar belakang kes ni menarik, sangat menarik. Pada Mei 2024, pihak STRM mula menyiasat pasangan Ling dan Ha di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 dan Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram. Ling Enggan hadir ke SPRM untuk sesi memberi keterangan. Oleh kerana itu, waran tangkap terhadapnya telah dikeluarkan oleh Mahkamah Magistrate Putrajaya pada 2 Disember. Kemudian, Biro Siasatan Amalan Rasuah (CPIB) Singapura menahan Ling pada 8 Januari dan menyerah kebijakannya kepada pihak berkuasa Malaysia. So Ling di Singapura dan bukan di Malaysia. Ada kurang penjelasan kenapa begitu. Mahkamah Magistrate membebaskannya dengan ikat jamin selepas reban pada 11 Januari dan Ling diarahkan hadir semula ke SPRM pada 9 April iaitu hari kejadian. Kini polis tidak menolak kemungkinan bahawa insiden ini bukan kes penculikan sebenarnya. Tetapi satu rancangan untuk mengelak sesi temu bual bersama SPRM. Netizen pula mempersoalkan mengapa kes pencolekan yang berlaku pada 9 April iaitu lebih daripada sebulan hanya didedahkan dengan butiran lengkap oleh pihak berkuasa sekarang. Berita kelima. Kawasan berpotensi jana RM50 juta ringgit setahun untuk Pahang ditebang akibat konflik antara petani haram dan kerajaan negeri operasi sekat 3.0 yang dilancarkan pada April lalu bagi membantaras kebun durian haram di kawasan tanah yang diceroboh telah memusnahkan pokok-pokok durian di kawasan seluas 202.34 hektar sehingga 3 Mei semalam ketua pasukan elit unit penguatkuasaan Negeri Pahang, UPnP, Saifullah Muhammad Ali telah memberikan taklimat kepada Sultan Pahang, Al Sultan Abdul Riauuddin Al Mustafa Billah Shah. Analis bebas menunjuk bahawa kawasan seluas 200 hektar berpotensi memberikan pulangan sehingga 50 juta ringgit setahun melalui jualan durian Musang King. Pada sesi taklimat, Saifullah turut memaklumkan bahawa pihak berkuasa negeri Pahang telah menawarkan peluang kepada pekebun durian haram untuk menyertai skim pemutihan dalam tempoh dua bulan akan datang. Namun sehingga kini, 2500 hektar kawasan tanaman durian masih belum disahkan atau menyertai skim pemutihan. Setakat ini hampir 50% daripada pemilik tanah durian haram telah menyertai skim tersebut. Skim ini melibatkan penjualan durian secara eksklusif kepada Royal Pahang Durian Group (RPDG). Pokok durian yang sebelum ini dianggap haram akan menjadi sah sekiranya pemilik tanah bersetuju untuk beroperasi di bawah penyeliaan dan pematuhan peraturan RPDG untungnya hidup sebagai Royal Pahang Durian Group saya Prabha Ganesan dan anda menonton Intipati Berita Minggu 4 Mei ke 10 Mei. Kami di kuasa masih menunggu laporan siasatan daripada pihak berkuasa berhubung tragedi pipe bocor di Putra Heights yang dijanjikan minggu lepas oleh Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari akan keluar minggu ini. Kami juga harapkan pemilihan PKR lebih telus dan tidak berterusan dan penuh dengan drama sehingga minggu depan bye